Streetsview 20 dibina pada tahun 1937 dan tersenggam indah di Streetsview Johor Bahru yang kaya dengan sejarah di jantung negeri Johor, Malaysia. Villa ini merupakan salah satu rumah persendirian Sultan Sir Ibrahim dan telah disewakan kepada pegawai British untuk dijadikan kediaman pada tahun 1937. Kini, villa tersebut dijadikan sebagai Sam House, sebuah syarikat perisian data. Seni bina villa kajian adalah gaya Neo-Spanyol di mana ciri-cirinya termasuklah gerbang bulat di pintu masuk, dinding stako yang diperbuat daripada simen, tingkap berpanel kayu, cerobong asap, bumbung rendah yang berjubin tanah liat. Dan di halaman belakang villa ini terdapat togiah, menara tinjau, dan akhir sekali balkoni yang diiringi kekisi besi bermotifkan seni Art Nouveau. Pintu depan villa kajian telah dihiaskan dengan ukiran yang berinspirasi Art Nouveau. Gaya seni bina ini diperkenalkan oleh Frank Wilmin Brewer, iaitu arkitek syarikat Swan & McLaren. Kebanyakan ruang di aras bawah telah pun dijadikan sebagai ruang pejabat. Antara ruang yang telah diubah suai termasuklah ruang tamu, logia yang pernah digunakan sebagai ruang minum petang, niche sebagai tempat penyimpanan barang yang terdapat di ruang makan, dapur, pantry yang digunakan sebagai tempat penyimpanan makanan, dan akhir sekali, sayap rumah pekerja. Sayap rumah pekerja ini agak istimewa disebabkan kegunaan ruang ini berasal daripada budaya barat yang menyediakan ruang untuk kediaman pembantunya. Rumah pekerja ini mempunyai 4 bilik tidur, sebuah bilik air, 2 bilik mandi, 2 dapur kecil dan sebuah garaj. Villa ini mempunyai sebuah tanggan geometri yang tersenggam megah. Pada aras satu, terdapat 2 ruang bilik tidur yang kedua-duanya mempunyai bilik pakaian dan bilik air. Ciri-ciri seni bina Neo-Spanyol villa yang paling unik dan menonjol adalah menara tinjau. Penghuni villa berpeluang untuk menghargai keindahan pemandangan di sepanjang pantai Selat Johor. Malangnya, pembangunan pesat di Johor Bahru telah menghalang pemandangan tersebut. Oleh itu, Villa Streetsview 20 ini harus dipelihara dan sentiasa dibaik pulih supaya bangunan bersejarah Johor Bahru ini tidak ditenggelam oleh arus pemodenan dan generasi seterusnya dapat melihat keunikan sejarah zaman kegemilangan Johor.